sakit yang ku pendam. Letih kaki melangkah, resah hati gelisah, garis akhir pun belum terlihat. Ku yakin suatu hari akan datang mentari, mengusir gelap dari dalam hati. Di balik sinar lampu, di belakang panggung, di bawah gemerlap penampilanku terkandung. Cita-cita, harapan dan kerja keras, putar otak tiap membran sel diperas. Layaknya semua orang dengan mimpi, aku pun pernah hanya menatap layar TV. Ku jadikan kenyataan agar seimbang, apapun mereka bilang, tekad ku takkan hilang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun
imagine what it was like when we got started. It was unbelievable. This is the brand, and this is the brand. We are truly a global brand now. We are about to go faster, stronger, better, deeper, wider, and make Herbalife the most known brand on the face of this earth. We're just getting started. Let's go, Herbalife! I am the brand. I want to wish you all the best and congratulations for your 35th anniversary. Happy 35th anniversary, Herbalife. I am the brand. This is a company that is changing people's lives with honor and integrity. Come on, Herbalife, let's go get them! Hai guys, assalamualaikum, selamat malam semua. Alright guys, so tanda-tanda saya ucapkan kepada anda semua yang hadir sesi headphone kita pada malam ini. So alright, sebelum kita mulakan, jom kita sound check macam biasa. Siapa dengan suara saya dengan clear, sila tulis itu 999. Alright, Ustaz Azman, first come, first action. Kan? Tak tulis Azman, terus jari 9. Awesome, awesome, terbaik. So okay, eh? Amazing, amazing. So alright, so depan saya ni ada Kak Muna, ada Coach Salahuddin, ada Coach Sharif yang handsome,
ada Shaina Ismail, ada Coach Afida, ada PT Norizam, ada Kak Azura macam biasalah. Ada Cikgu Syahida. Cikgu kan? So, alright guys, so malam ni kita ada speaker yang sangat-sangat amazing, sahabat baik saya sendiri, sama-sama belajar kan? Di IoT pertama, IoT kedua kan. So yes, dia ready guys, kita akan belajar speaker yang super amazing. But sebelum tu saya just nak kasih tahu kita ada function translation kat sini. So you all kalau ada kawan-kawan sahabat-sahabat yang tak dapat nak faham tentang bahasa, boleh turn on kita punya features tu, translation. Coach Marini Musa daripada Singapura akan membuat translation dengan jayanya. Awesome Coach Marini, thumbs up sikit. Yes tu, alright, great. So alright guys, okay. Tanpa mengambil masa lagi, saya dengan ini menjemput kita punya guest speaker yang super handsome, super cantik. Saya tak tahu mana satu yang akan kasi penyampaian sebab dua-dua ada kat sini. Berbeza Zoom, kan? So, okay. Nama terbalik. Kan? So, alright. Okay, tanpa mengambil masa dengan ini, saya menjemput guest speaker yang sangat-sangat awesome. Millionaire team member Coach Ahmad Zafir dan Coach Niza. Okay, semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Okay, so selamat malam semua. Okay, selamat malam semua. So first thing first, saya nak ucapkan thank you kepada pihak penganjur, kepada Coach Ismail, okay, get to five Ismail Ayu, kerana sudi kan, sebab sudi jemput saya dan juga Coach Mizah untuk buat HOM, okay, apabila opportunity meeting pada malam ni, insyaAllah. Okay, so next. Okay, ini saya lah, okay, ini saya dengan Coach Mizah. Okay, so jom malam ni kita go through, okay, dengan company, okay, kita kenal dulu, okay, latar belakang company yang kita selalu duduk minum waktu pagi kan, ada yang waktu tengah hari, malam kan, so apa latar belakang company kita ni, okay, let's check it out. Okay, ini adalah transformasi kami. Belah kiri saya, Coach Mizah, dah lost sampai 17 kilogram, alhamdulillah dah lost berat badan ideal, manakala saya 12 kilogram. Okay, next. Okay, so seperti kita sedia maklum bahawa syarikat Herbalife kita ni telah lahir, okay, telah lahir pada tahun 1980. Saya pun belum lahir lagi. Okay, so kalau kita tengok dari segi umur 1980 sampai sekarang ni, sekarang dah berusia lebih daripada 40 tahun, 41 tahun. So kalau kita tengok dekat sini, dari segi personality manusia itu sendiri, kalau umur dah lebih pada 40 tahun ni, dah memang dah cukup-cukup matang. Dan exactly sama pada syarikat Herbalife Nutrition kita ni. Okay, dah well established all over the world. Okay, next.
Okay, ini adalah pengasas kita, founder Herbalife kita iaitu Mark Hughes. Okay, so Mark Hughes ni dia punya filosofi adalah your success is limited by your own imagination and your hard work. So mungkin dalam ni ada yang tak kenal siapa founder Herbalife kan, founder Herbalife. So dia join Herbalife ni, dia join program Lost Way ni, dia kenal sponsor dia je. Macam saya dulu kan, saya tak kenal Mark Hughes. Bila mana datang event korporat baru saya tahu kan, baru saya tahu oh Herbalife ni dia ada founder dia. Okay, so founder dia adalah Mark Hughes. Okay, next. Okay, ini adalah dari segi business growth, okay, yang berlaku dalam company Herbalife kita, okay, sangat-sangat amazing, okay, start pada tahun 1980, okay, gradually increase, okay, year by year, 1980 sampailah tahun 2020, memang kalau tengok dekat sini tidak ada langsung penurunan, okay, tidak ada langsung dari segi penurunan sales dan juga consumption Herbalife itu sendiri. Dan saban tahun dia akan keep increase dan increase. Dan alhamdulillah Herbalife bermula di Amerika Syarikat, sekarang dah lebih daripada 90 buah negara. Okay, so please give a big hand lah, okay, sebab kita dah memang betul-betul kita apa consume, okay, kita consume dengan teknologi Herbalife itu sendiri, okay, so memang be proud lah, okay, be proud, insyaAllah. Okay, this is kita punya CEO kita, okay, Dr. Okay, Dr. John Agwunobi, yang telah dilantik pada menyatakan syarikat pada tahun 2016, okay. So kalau kita tengok dekat sini, secara penampilan, okay, Dr. John Agwunobi ni, kan, nak pronunciation tu, nampak kan, memang betul-betul dia represent Herbalife company, nampak sihat. Kan, tak ada kegemukan, memang nampak fit dalaman dan juga luaran. So hopefully those yang ambil Herbalife ni pun dapat sama-sama, okay, dapat sama-sama kita bawa image Herbalife tu as a nutrition company. Okay, next. Jom kita tengok video dulu. For years, we've talked about the Herbalife Nutrition opportunity and all the reasons why what we do is so important around the world. Specifically, the megatrends of overweight and obesity, an aging population, and the high cost of healthcare. We know that people of all ages are increasingly interested in the opportunity to earn extra income. People want the flexibility and the freedom of having their own business. Herbalife Nutrition has the right products and the right business model, improving people's lives. There will always be a demand for good nutrition and the support you provide to help your customers achieve their health goals. Why? Well, think about this. Worldwide, obesity rates have nearly tripled since 1975. Almost 40% of the world's adult population is overweight or obese. And this makes them more susceptible to illness and disease and to the high cost of treatment. The number of people living around the world who are age 60 and older has reached over 960 million. That's more than twice the number it was just 40 years ago when our company was founded. Mark Hughes created our company to embrace all people from all cultures and all backgrounds. He knew ours was a place where people would come together as a single, supportive community. As a community of people dedicated to improving people's lives, and as a distributor-first company, our collective commitment to the success of our distributors and their customers is at the forefront of everything we do. In addition to our high-quality products that work, we are focused on ensuring our business opportunity is the best in the world. From the technology we provide to help you run your businesses, to the education and training by our world-class experts, we are here to support you so you can grow your businesses. There is nothing more important to me
and nothing more important to our more than 9,500 employees around the world. That's our promise to you. Okay, so selepas kita tengok video tu, kita nampaklah kan kesungguhan daripada kita punya CEO kita tu, okay, tentang bagaimana growing business, growing Herbalife Nutrition tu sendiri daripada ya, day by day, year by year. Okay, so alhamdulillah. So siapa tahu, okay, so means that, so saya believe dalam ni semua dah faham kan, ada faham, dah tahu, okey, dah tahu tentang Herbalife ni, okey, dah turun berat badan, okey. So siapa kita rasa nak tolong tu, nak bantu, okey. So kat sini kita boleh nampak, okey, kita boleh lihat Herbalife itu sendiri ada 95 buah negara, okey, 95 buah negara, bukan hanya di Malaysia, malah kita boleh buat ataupun kita boleh bantu lebih lagi orang yang di luar daripada Malaysia. Kan, tak kisahlah duduk di manalah negara yang listed, yang ada Herbalife itu sendiri. Kan, so bisnes Herbalife ni bukan hanya terikat di Malaysia saja, all over the world. Selagi kalau kita nanti insyaAllah lepas ni kita dah back balik to normal, kita boleh buat bisnes ni, okay, secara online. Okay, next. Okay, so ini adalah basic, okay, ini adalah structure apa yang kita minum setiap hari tu, daripada seed to feed. Maksudnya Herbalife itu sendiri, dia bukan outsource, maksudnya dia bukan sub dari segi penanaman soya, okay, dari segi penyelidikan, dari segi research, dari segi packaging, semuanya dirangkumi, semuanya di in-house kan oleh Herbalife itu sendiri. So kita tak perlu nak rasa risau ataupun nak rasa macam tak yakin. So benda tu dah memang A to Z, Herbalife dah set up dah. Okay, dah set up dah. So kita just minum saja. Okay, next. Okay, ni size sel dalam proses dari benih ke makanan. Macam tadi saya kata, seed to feed. So everything A to Z akan melalui fasa-fasa. Okay, fasa-fasa dari segi penanaman. Okay, dari segi kajian. Okay, kajian sains, nutrition itu sendiri. Dan lepas tu diuji. Okay, diuji dan juga dikilangkan sampai produk ataupun nutrition tu sampailah ke rumah kita. So everything dijaga A to Z tu, maksudnya kita tak perlu nak risau dari segi kualiti, okey, dari segi apa lagi, segi keaslian Herbalife itu sendiri dah, Herbalife itu dah secure dah, well secure, okey. So yang penting kita just minum, just kita enjoy dah, okey. Next. Okay, jom kita tengok video video Herbalife dari segi dari A to Z, bagaimana dia terhasil.
Okay, so dah tengok video tadi tu, okay, daripada seed to feed, rasa yakin tak? Okay, rasa yakin tak nak minum Herbalife tu? Kan, rasa macam, kan, so tak, yalah, memang saya percayalah dalam ni semua dah tak risau dah, memang betul-betul dah believe, dah saya believe, semua coach-coach anda ni dah explain lah, kan, ada explain tentang quality nutrition, dia depend pada kita, bagaimana kita feel satu-satu produk tu, Formula One, F3, Timis, Elo tu, determine by kita punya feeling sebenarnya. Kadang feeling tu akan menentukan result kita tu. Kan? Kadang-kadang benda ni kita, orang tengok kita tu, feeling tu pun dah, orang dah tahu dah, oh, produk nutrition ni dah memang awesome. Kan? Macam Coach Zeddy kata, memang awesome kan. Okay, so behind daripada Herbalife Company ni, ada pakar-pakar. Okay, ini adalah pakar-pakar produk dia ada bahagian-bahagian tertentu, okey, so saya pernah berjumpa dengan apa Dr. David Haber, Dr. Luigi, so insyaallah okey nanti kita ada event offline kita boleh bertemu dengan mereka. Okey, next. Okey, ini adalah pakar dari serata dunia, maksud dia bukan hanya di Amerika Syarikat, malah semua negara, okey, setiap negara tu dia ada pakar-pakar masing-masing dan mereka ni participate dan join juga become part of nutrition punya science, okay, dalam untuk nak enhancekan quality nutrition dalam Herbalife itu sendiri. Okay, next. Okay, ini lembaga penasihat, okay, termasuk Southeast Asia, Korea, Japan, okay, Singapore pun ada, Indonesia kan, so semua adalah, okay, setiap negara tu dia ada wakil dia sendiri. Okay, next. Okay, so for your information, setiap pembelian Formula One, Elo, F3 kita tu akan disumbangkan. Okay, akan disumbangkan ke dalam Herbalife Nutrition. Okay, Herbalife Nutrition Fund, Foundation. Okay, so maksudnya once kita dah beli produk nutrition tu, secara tidak langsung kita dah sedekah, kita dah give kepada mereka yang memerlukan. Okay, next. Okay, ini adalah kita punya duta Herbalife. Okay, so saya rasa semua dah kenal kot, kan? So dia dah move, kan? Siapa yang minat bola tu dia tahu lah. Okay, dia dah berpindah daripada Itali ke UK. Okay, daripada Juventus ke Manchester. Okay, Manchester United. Okay, so siapa yang fans MU tu dia seronok lah. Okay, so Cristiano Ronaldo dia adalah duta kepada Herbalife Nutrition. Okay, so for your information, CR7 tu adalah produk memang didesain untuk CR7. Okay, tapi alhamdulillah kita boleh rasa sendiri CR7 tu bila-bila kita buat sukan, sport, kan? Boleh sedap, CR7 ni sedap. Okay, next. Okay, so mulakan hari anda dengan baik. Okay, so yes, ini adalah kita punya core produk kita, Formula One Nutrition. Okay, so Formula One Nutrition, so ada 16 jenis vitamin, okay, mineral, okay, kalau macam di Malaysia tu sendiri ada 6 jenis flavor, kan, 6 jenis flavor dan juga satu flavor seasonal, saya rasa dah habis lah yang chocolate mint, okay, ada 6 flavor, okay, dan saya difahamkan Malaysia antara negara yang paling banyak, okay, yang paling banyak flavor, kan, okay, so grab lah this opportunity, untuk rasa flavor-flavor lain juga, kan, asal daripada cookies cream dan coklat, boleh cuba juga, okay, strawberry, apa, vanilla, kan, tropical fruit pun sedap juga. Okay, next. Okay, so Herbalife itu sendiri, okay, yang kita makan Formula One tu, itu adalah nutrisi yang melibatkan dalaman kita, dan mungkin ada di kalangan kita ni, dia tak tahu, kan, tak tahu, dalam Herbalife itu sendiri pun, dia ada produk luaran, kan, emas, kan, vitamin emas, kan, vitamin emas ni pun best, kan, setiap hari consume, saya setiap hari boleh katakan setiap hari lah, okay, tetap best untuk kulit muka kita dan juga lotion, okay, untuk ni lah, untuk protection, kita punya UV pun semua tu, kan, so kita believe, once kita dah believe nutrisi dalaman kita ni pun dah powerful, of course, luaran pun power, kan, okay, next. Okay, next. Okay, ini adalah hasil result. Okay, hasil result mereka yang berjaya turunkan berat badan dengan Herbalife. Okay, so siapa kat sini dah lost lebih daripada 5 kilogram? Tulis 1. Siapa dah lost lebih daripada
5 kilogram. Oh, ramai. InsyaAllah. Awesome, awesome. Okay. Keep going. Okay. Banyak lagi kan. So, kita punya ultimate goal kita adalah kita dapatkan ideal fat kita, ideal weight kita. Okay, as soon as possible. Siapa yang dah lost lebih daripada 10 kilogram? Tulis 2. Oh, ramai. Tanya. Oh, alhamdulillah. Siapa kasi ini dah ideal weight dengan program type 3? Oh, ramai, insyaAllah. Okay. Ramai dah ideal weight, insyaAllah. Okay, so good, kita ada, iyalah, of course kita dah ada good product kan. Of course bila kita consume kan dengan cara yang betul kan, kita enjoy, kita feeling this kind of nutrition ni, of course kita akan dapat dapat good result kan. Good result coming from good product itu sendiri. Okay, tahniah. Okay, so 21 kilogram kan. Kalau ni yang menang, coach ni lah, coach Ustaz Azman lah menang kan. Lost paling banyak kan, Masya Allah. Okay, okay, next. Okay, so apa yang ada disclaimer, dia depend pada individu masing-masing. Okay, ada yang lost kan, so, sebab result is typical. Okay, next. Okay, so ekonomi hari ini akan seperti kita sedia maklum lah kan, dengan situasi yang berlaku bukan hanya di Malaysia, all over the world. Okay, so kita ada ekonomi kan, masalah ekonomi. So ini become, boleh jadikan benda tu kalau kita perasan, so anything dalam kehidupan kita ni dia ada season kan, dia ada season. So kita take this opportunity macam mana? Huh? Adversity to opportunity kan. So macam tadi saya tengok kan, ramai yang tulis nombor 3 dan ada weight kan. So kita boleh guna Herbalife as a platform kita ni untuk generate ekonomi kita kan, boleh generate ekonomi kita. Kita ada good result kan, kita good result, dan kita faham bahawa di Malaysia itu sendiri half of Malaysian are obesity. So peluang tu sangat-sangat terbuka kan, sangat-sangat terbuka, dan kita boleh increasekan balik kita punya ekonomi kita, sosioekonomi kita kan. Tak ada masalah. So Herbalife ni dah sediakan macam-macam platform, just kita commit je untuk buat, untuk back balik ekonomi kita. Okay, next. Okay, ini adalah yang ni boleh boleh back balik, boleh refer balik pada coach anda masing-masing. InsyaAllah coach anda akan terangkan dengan detail, okay, apa yang maksud pin-pin ni. Okay, next. Okay, ini adalah standard Herbalife nutrition. Okay, so ini pun boleh tanya coach anda masing-masing, okay, tentang bagaimana kita dah masing-masing kita dah ada weight kan, kita dah excited dengan berat badan. So macam mana kita nak bantu lagi lebih ramai orang lagi untuk dapatkan result kan. So masing-masing, ialah macam saya, macam kami dulu pun, dulu dah turun berat badan tak banyak, dalam 12-17 kilo pun dah excited kan. So boleh tanya coach anda masing-masing, macam mana coach saya dah turun badan, saya nak bantu lebih ramai lagi. Nanti coach anda akan bagi plan, okay, bagi plan macam mana kita nak buat benda ni. Okay, next. Okay, ini adalah testimoni pendapatan. Next. Okay, so semua income pendapatan dalam belah ni adalah tak sama lah. Okay, totally tak sama. It depend pada individu masing-masing. Secara ni lah, based on apa kita usaha kan. So kalau kita ni, kita akan dapat lah. Okay, so next. Okay, ini pun boleh tanya coach anda masing-masing, macam mana siapa kat sini boleh share, okay, yang coach yang lama berapa income last month? Jom kita share inspiring yang baru-baru ni. Okay, last month income berapa untuk coach dalam belah ni? Jom.
Part-time. Masya Allah, dah ribu banyak tu. Dah ribu banyak. Di Malaysia banyak. Masya Allah. Kak Rozi suri rumah 3K. Alhamdulillah. Tahniah Kak Rozi. 3,000 banyak tu. Kan? Kalau kat di Malaysia tu dah selesa. 3,000, 3,500 tu selesa. Awal 2,000. 2,000. Alhamdulillah. 4K. Mokul Zaini 5K. Masya Allah. Ada senior. Kalau 5K tu senior executive lah. Ha, senior executive dalam satu-satu company tu. Kan banyak tu 5,000 tu. Bukan sikit. Masya Allah 1,400 sehari. Luar biasa. Coach Azman dan Ustazah Asmah. Putih Haswell 4,100. Masya Allah 30,000. Coach Ismail. Luar biasa. Coach Yati, kawan saya juga ni. Masya Allah. 32,000. Alhamdulillah. Okay. So, bila masing-masing semua boleh dapat sebilik. Okay. Income yang di-share tadi ni, semua orang layak boleh dapat. So, dalam habalah itu sendiri, dia ada that amount yang, yalah, siapa yang looking forward untuk nak dapatkan pendapatan, boleh dapat. Cukup. Kan? Dan Herbalife itu sendiri dia tak pernah delay untuk dapat pembayaran. Dah 4 tahun 5 tahun so far tak pernah delay. Awal ada. Kan tak pernah yang lewat tak ada lagi. Okey. So semua layak. Use wear and talk. Coach Yati kata. Kan. Thank you Coach Yati. Okey. Alhamdulillah. Okey next. Insya-Allah tanya-tanya Coach Ismail, Coach Yati inspiring. Okey inspiring. Okey so macam mana kita nak semua dah tak sabar-sabar kan. Dah tengok income semua sampai 5 figure, 3,000 kan, 2,000. Kami dulu bermula income dalam 300 lebih part time. 300 lebih. Okay. So hopefully, yalah, apa-apa pun kita kena bermula daripada bawah, kita akan, sebab dalam badan tu dia unlimited. Kan, unlimited insyaAllah. Okay, next. Okay, so gunakan produk bakal hasil dan bina testimoni. Okay, so dia bisa ambilan ni, dia punya capital dia adalah diri kita, adalah result kita. Lagi kita dapat banyak result, kan, walaupun kita dah ada weight, kita cari lagi result kita yang lain-lain dari segi kulit muka, stamina pun dia akan increase juga kita punya income kita. Okay, next. Okay, ini adalah, okay, saya masuk lah, kami punya journey. Bagaimana kami bermula. Siapa kat sini first time? Okay, first time join HOM. Boleh tulis 4. First time. Saya nak tengok. Zai suku Iskim. Islaki. Oh, Coach Kimira. Irfan. Bakal 4. Okay. Okay, ramai juga yang first time. Okay, alhamdulillah. Okay, so this is a good opportunity untuk yang baru join. InsyaAllah. Okay, so empty your glass. Okay, empty glass. Sebab bukan saya bukanlah nak just nak share, kan? Nak share sahaja jadi kami daripada mula sampailah sekarang lah. Okay, this is kami punya journey. Mungkin ada yang kenal ataupun mungkin ada yang tak kenal, boleh follow IG kami lah. Okay. Ini gambar kiri tu adalah gambar Coach Mizah. Bagaimana Coach Mizah bermula dengan berat. Berapa kilo tu? 65 kilogram. Dan belah kanan tu adalah guru kami, sponsor kami, President Team Syamila Sahimi. Okay. Syamila Sahimi. Alhamdulillah. Okay. Dan juga gambar kanan tu gambar Bikinisi. Bikinisi as a President Team. Last year di HQ, insyaAllah. Okay, Coach Nick dan juga Coach Mila. Okay, next. Okay, appreciate and teamwork. So, bermula daripada 2 orang. Okay, saya dulu Coach Mila dan saya sendiri bermula daripada 2 orang. Sekarang, masyaAllah, tabarakallah, team keep growing, expand. Okay, all over the world. Okay, so boleh dalam benda ni, anything can happen. Bermula daripada seorang, kalau kita betul-betul desire nak ubah hidup kita, desire untuk nak expect kita punya value yang ada dalam diri kita tu, dia akan contagious. Okay, dia akan contagious. Dan ini adalah team kami lah. Okay, team kami. Sekarang, insyaAllah, tabarakallah. Okay, next.
Ini adalah latar belakang saya. Saya 7 tahun bekerja sebagai electrical engineer. Electrical engineer dan company saya terakhir di JAM International School. Okey, subsidiaries company, siapa tahu Kazana. Tahu Kazana. Okey, Kazana Berhad. Okey, ini adalah subsidiaries company di Penang. Okey, dan Coach Mizah sendiri pun bekerja sebagai jurutera. Kami husband and wife adalah bekas jurutera elektrikal dan juga elektronik. Okey, masya-Allah tabarakallah. Okey, next. Okey, so kenapa kami pilih Herbalife? Why Herbalife? Okey. Kami buat Herbalife ni it's not about money. It's not about money, tapi kami buat Herbalife ni disebabkan oleh value yang ada dalam Herbalife itu sendiri. Okey, value. Sebab saya believe bahawa dalam kehidupan kita ni, even though kita bekerja, kan, kita bekerja, mungkin dalam ni ada yang, sebab saya tengok kat sini ramai yang first time, mungkin ada di kalangan kita ni bekerja. So kita boleh ask balik diri kita, adakah kita happy dengan situasi yang kita bekerja sekarang? Boleh tanya sendiri. Kalau happy, alhamdulillah. So saya faham bahawa value yang ada dalam belah ni, saya faham. Saya dulu bekerja, kami bekerja, dan kami tak, bukanlah tak suka situasi tu. Situasi tu kadang-kadang ialah bekerja kan. Kadang-kadang happy, kadang-kadang tak happy. Tapi dalam keadaan tak happy pun dapat duit, pun dapat income juga. Five figure. Kan? That's why yang awal-awal tadi tu kami pilih Herbalife ni it's not about money. Sebab income pun dah well established. Duduk di Penang, duduk di Kulai dengan five figure kan. So kami nampak dekat sini situasi, walaupun situasi tu kami tak suka, duit still lagi dapat. Dan why not, okay, why not dengan situasi dalam Herbalife ni yang kami sangat-sangat suka kan, sebab kami terinspirasi bila mana kami datang ke satu event LDW. Dulu ada LDW kan, saya nampak orang Herbalife ni sangat-sangat happy. So saya trigger benda tu, why not, okay, bila mana saya fikir situasi yang sekarang ni saya bekerja ni dalam keadaan yang kurang, kadang-kadang tak happy pun dapat juga, dapat income. So why not kalau kita bekerja dalam keadaan situasi yang kita happy, agak-agak income kita tu macam mana? Of course akan lebih lagi. Itu yang value yang saya dapat. Okay, yang kedua adalah kesihatan kan. Of course kesihatan dulu ialah kadang-kadang nampak aging kan, income banyak tapi nampak aging kan, tak sihat, sakit kan. So nampak Herbalife ni dia dapat dua, okay, dapat value dan juga kesihatan kan, dapat either way sihat kan. So yang ketiga adalah time freedom. Time freedom ni yang mahal. Sebab apa time freedom ni? Sebab kami contoh macam Coach Mizah bekerja di Kedah bercuti pada hari Jumaat dan juga hari Sabtu. Saya di Pulau Pinang bekerja hari Ahad dan juga Isnin. Betul lah. Sabtu dan Ahad. Okey, Sabtu dan Ahad. So masa tu kami hanya jumpa pada hari Sabtu sahaja. Hari Sabtu sahaja. Kan? So macam balik rumah pun ialah balik rumah pun tak ada masa. Bukanlah tak ada masa kan. Balik rumah ialah tak, dia time constraint tu. Rasa macam tak bebas. Okay, so saya nampak Herbalife ni memang sangat-sangat freedom. Masya Allah, tabarakallah. So kita tak terikat dengan people kan. So mind lebih space lagi kan dalam kita nak buat keputusan kan. So sekarang ni dah full time as a Herbalife coach. Dan kami treat treat as a Herbalife ni sebagai career. Maksudnya bekerja juga, still lagi bekerja juga kan, bekerja di office ni maksudnya kerja dekat rumah lah, buat satu office, masuk office dalam pukul 8:30, bekerja dalam kerja sekali pukul 5 semua. So cuma kita ada masa lebih lagi. Okay, ini yang kami dapat, masya-Allah tabarakallah. Okay, next. Okay, so passion and do what you love. So dulu memang nampak dulu pergi kerja perasan macam dekat area kuliah high-tech tu, macam keluar kerja tu pasal ada orang pergi jogging. Kadang-kadang akan rasa tertanya kan, macam buat apa kan. Macam kita pagi-pagi kita pergi kerja, tapi benda tu saya tak sedar, kami tak sedar bahawa benda tu dah dijawab dah kan. Tuhan dah buka dah peluang kan. So memang waktu dulu bekerja memang nak waktu pagi tu nak pergi exercise
kan, nak masuk hutan, nak hiking. So Tuhan buka, kan, Tuhan buka satu jalan, satu jalan, duduk dalam hafalan. So apa yang kami dapat sekarang ni, dapatlah apa yang teringin waktu bekerja tu, sekarang dah dapat, dah abandon lagi. Kan waktu pagi, kan, orang lain masuk office, kan, kami masuk hutan, kan, naik basikal, jogging, kan, most of the time jogging lah waktu pagi, kan. Inilah morning booster, kan, benda tu yang paling kami suka sekali. Okay, so kita buat, sebab dalam hafalan ni kita buat apa yang kita love. Kan, balik macam yang tadi yang saya kata tu, situasi yang kita suka tu, of course, dia akan generate lebih lagi value yang kita akan dapat, termasuklah dari segi financial. Okay, next. Okay, ini yang macam tadi saya katakan, pagi-pagi pergi jogging, kan. Sekarang pun taman dah mula dibuka, alhamdulillah, okay, dah boleh start balik, kan. So, iyalah, seronok kita buat, kan, tak terikat, kan, waktu pagi kita pergi berlari, kan, berpeluh, makan nutrition, kan, kita rasa macam, iyalah, hormon-hormon yang baik, hormon yang dia free keluar pada waktu pagi, bekerja dalam keadaan yang harmoni, kan, bekerja dengan orang-orang yang memang betul-betul committed dengan kita punya vision kita, insyaAllah. Okay, next. Okay, ini adalah lifestyle dan juga freedom. Lifestyle, maksud dia sebelum ni pun memang suka pergi travel, kan, bercuti, kan, macam Coach Mizah, sebelum ni memang bekerja, tapi nak dapatkan cuti tu kena meeting dulu, kena discuss dulu dengan dia punya klik dia, kan. So untuk macam cuti-cuti perayaan, federal punya cuti tu, kadang-kadang ada yang dapat, ada yang tak dapat, kan. Dan memang kami suka untuk kami suka travel, kan. Macam saya sendiri pun dulu bekerja, memang company akan hantar, kan, pergi Kuwait, pergi ke Bangkok, tapi bekerja lah, kan, bekerja, kan. Tapi memang suka berjalan, kan. Alhamdulillah, dalam belah tu dapat lebih lagi apa yang kita nak tu. Macam tadi situasi tu yang kita tak nak tu, bila mana kita join betul-betul tu, Tuhan buka lagi, kita bagi lagi, dia bagi, dia unfold lagi, kan. Dan dalam belah itu sendiri pun dia ada free vacation juga, okey, free vacation. Boleh tanya Coach Anna macam mana nak dapatkan free vacation, kan. So gambar yang bawah tu yang ditajalah, okey, ditaja oleh belah, yang gambar bawah tu di, yang di Taiwan, Korea, Taiwan dan Korea lah. Okey, yang atas tu cucian sendiri di Banjaran, Banjaran Resort di Ipoh, kan. Sangat-sangat best hotel tu, kan. So highly recommended lah pergi kat sana. Okey, next. Okey, ini adalah kami punya journey. Okey, waktu dulu bekerja di Kulim, okey, rumah yang kiri tu rumah kami. Kami dah beli dah rumah, kan. Dah beli dah, dah settle down dah, plan nak settle down, kan. Kami plan memang nak settle down di Kulim, kan. Rumah pun besar, semidi. So bila mana jumpa belah tu, kami break comfort zone kami, kan, break comfort zone daripada Kulim, move to KL, kan. KL tu rumah Pandan Mas, mungkin ada dekat sini pun pernah datang rumah kami, okay, di Pandan Mas. Pandan Mas kami duduk di sana setahun, kan, setahun. So daripada duduk dalam keadaan yang selesa, kami move duduk di KL, kan. Duduk di KL, rasa ialah bekerja sendiri, kan, macam mana, kan, duduk di KL tu, kan. And then daripada Pandan Mas di Ampang tu, kami move di Taman Melawati, Sanui Muntana, kawasan belah kanan tu, kan, kanan. So semua ni by process, semua by process. InsyaAllah semua orang layak boleh dapat apa yang kami dapat, Coach Anda dapat, semua entitled dapat. Okay, dan gambar yang bawah tu gambar rumah rumah kami lah, yang baru, kan, yang baru, insyaAllah, tabarakallah, okay, pun di Taman Melawati, kan, pun mula di Taman Melawati, sebermula daripada dream lah, okay, dream, kan, dengan value, kan, insyaAllah ada swimming pool, kan, memang dah ada lah, bukan buat, memang dah ada lah, okay, so rumah sekarang lah, kan, okay, insyaAllah, bila dalam belah ni, anything kita boleh dapat, kan, selagi kita ada goal, ada desire, kan, kita nak dapat dalam kehidupan kita tu, boleh. Habalah boleh dapat. Habalah boleh dapat. Okay, next. Now, of course, dalam habalah itu segi dah menyediakan platform. Eh? Platform dari segi dari segi training. Kita tak perlu nak fikir dah nak ada training. So, dalam habalah itu segi pun dah ada training. Kan? Training daripada MBW, Spectacular, Extravaganza, World Team School. Kan, semua dah ada dah, cuma kita keep continue learning. Okay, gambar yang belah bawah tu, gambar kiri,
Okey, gambar kiri bawah. Gambar bawah tu, itu gambar kami travel. Okey, kami travel dari Kedah ke Kuala Lumpur untuk belajar dalam master class. Master class di rumah sponsor kami Coach Nick dan juga rumah Coach Mila. Kan? So keep learning. Kan, of course semua anything apa yang kita apa yang kita bekerja dalam belajar pun dia ada learning process, kena belajar. Kan, sama juga bila mana kita bekerja, bekerja pun kalau kita nak naik gaji kita kena pergi belajar, betul tak? Daripada diploma kita belajar degree, kan, lepas tu increase lagi lepas degree, ambil master, PhD untuk nak dapatkan income yang lebih. Dan sama juga adalah belajar. Kan, never stop learning. Okey, yang gambar kanan tu adalah IoT pertama. Kan, sampai sekarang lah kami keep continue learning. Okey, insya-Allah. Okay, next. Okay, so transformasi dan juga evolusi berlaku, kan, daripada offline ke online pun benda ni kami keep belajar, kan, sebab sekarang ni dah lebih mudah, kan, ada lebih mudah semua dalam talian saja, semua dalam online saja, kan, tak perlu nak travel, kan, macam kami dulu boleh dikatakan setiap bulan akan datang ke Kuala Lumpur, kan, belajar master class, kan, so commit lah, kan, commit dan setiap sacrifice yang kita buat tu kita akan dapat, mesti akan dapat, kan, dengan niat yang betul, kan, nak ubah hidup, kan, nak ubah hidup, nak ubah ekonomi, nak ubah kesihatan, mesti akan dapat, law dia mesti akan dapat, okey. Dan sampai sekarang kami duk apply lagi benda ni, keep continue, okey. So online sekarang dah mudah dah, kan, pasang laptop, pasang desktop, kan, ada phone, kan, buka video, kan, kalau boleh tu buka video, kan, ni saya belajar daripada sponsor saya juga, Coach Nick, kan, kalau boleh kita belajar tu buka video, bagi ada ni lah, bagi ada adab, kan, kadang-kadang kita nak belajar ilmu pun dah kena ada, kan, okay, so lebih mudah lagi, okay, next. Okay, so what is your dream? Apa dream anda? Mesti semua orang akan ada dream, kan, apa dream anda? Pegang elok-elok dream, kan, kalau macam kalau ada macam nak dapatkan idea duit pun boleh dapat, kan, nak dapatkan income pun boleh, contoh macam ada income 2000 3000 boleh, tak ada masalah, dalam benda tu unlimited belief, kan, unlimited. Okay, next. Okay, langkah seterusnya, okay, boleh bermula dengan produk, kan, so macam balik macam tadi saya kata, dalam belah ni kita punya modal kita tu adalah diri kita je, okey, diri kita, result kita, okey. So next, berbeza, okey, so anything boleh tanya, okey, kepada coach anda masing-masing, okey, macam mana nak jadi become part of a team coach, okey. So saya rasa itu saja kongsian saya pada malam ni. Kalau ada apa-apa masalah ataupun terkasar bahasa, okey, terkasar bahasa yang baik, okey, yang baik daripada Tuhan, okey, yang buruk ataupun yang terkasar tu adalah daripada kedaifan, okey, kedaifan dan kesalahan daripada diri saya sendiri. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So yes, terima kasih kepada Coach Ahmad untuk sesi sharing yang sangat-sangat inspirasi, Abang Salah juga, financial and time freedom, Masya Allah, kan. So yes, apa kata sahabat tadi, kita ada pilihan apa impian anda. So kalau yang first time tu, boleh jumpa kepada coach anda yang menjemput anda pada malam ini, yang memberi link kepada anda malam ini. So nyatakan kehendak anda, sama ada nak A, nak bermula dengan nutrition, produk, nak turunkan berat badan, ataupun B, nak part-time, ataupun C, nak buat career sepenuh masa macam Ustaz Ahmad tadi, dua-dua engineer, Masya Allah, buat decision yang terbaik, pilih C untuk bantu orang ramai. So alright, terima kasih kepada Ustaz Ahmad. Yang guys, kita ucapkan terima kasih kepada Ustaz Ahmad. Dekat chat tu kita tulis, kita doakan Ustaz Ahmad move for the next level, Ustaz Ahmad, president team, Masya Allah. Masya Allah, amin. So dan yes guys, boleh jumpa kepada coach anda masing-masing. Okay guys, assalamualaikum, bye, jumpa minggu hadapan.